MCA mahu Timbalan Pengerusi Barisan Nasional Muhammad Hassan menggantikan Pengerusi Zahid Hamidi selepas Presiden UMNO itu mengaku menyerahkan surat kepada Yang di-Pertuan Agong yang mendakwa gabungan itu menyokong Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri. Menurut Setiausaha Agong MCA, Chong Sin Woon, MCA percaya Zahid tidak lagi layak memimpin BN dan perlu meletak jawatan pengerusi kerana dakwaan dalam surat Zahid itu menyimpang daripada keputusan Dewan Tertinggi BN. Beliau berkata dalam dua mesyuarat Dewan itu pada 22 November, ia memutuskan BN tidak akan menyokong mana-mana ahli parlimen sebagai Perdana Menteri pada ketika ini. Katanya MCA dan parti komponen BN lain menyoal kenapa Zahid tidak ikut ketetapan BN. Zahid pada mulanya menafikan tetapi kemudian mengaku selepas ditunjukkan bukti. Sementara itu, Presiden MIC S.A. Witness Warren berkata Zahid menghantar surat menyokong Anwar kepada Istana Negara selepas 10 ahli parlimen BN menarik balik sokongan kepada Pengerusi Perikatan Nasional Muhyiddin Yassin menurut Malaysia Kini.